Hi. Oh, did you? Any wish? You want to wish anything? Say something? I want to wish Selamat Hari Raya to everyone. Maaf Zahir dan Batin. Hopefully we can play FIFA again. Hopefully FIFA again, yeah. Teruskanlah cerita. Sedap payahlah. Sedap, sedap. Apa tu? Cuma chicken dia mesti big pieces. Oh, okey. Jadi so, ada lontong dengan rendang. Tadi kita orang ada pun tu. Tadi kita pergi balik. Oh, okey. Lagi? Di mana? Saja di dalam. Saja di dalam. Makanlah. Tak, tak. Tak makan tapi kita orang kita balik tadi lepas mama kan. Salah. Salah. Jangan salah. Salah dia kan. Salah apa dia? Salah. Sebetulnya saya cerita dia makan belakang sini. I have bisul, you know. Okay, Amal punya rating mesti tinggi ni depan ni. Dia cakap pasal bisul pula dia tiba. Hai, selamat. Can you say selamat hari raya? Selamat hari raya. Mama, want to say something? Should I say something? Yeah. Oh my god. Yeah. Back pun tak sampai lagi. Please say something lah. Ucapan sempena hari raya terkejut ni. Jangan pontuk kuasa. Hi. Hey, you wanna say something? TikTok sucks. TikTok sucks. Ferais? Ferais? Eva, you wanna say something? Come. I cannot hear your voice louder. Selamat Hari Raya. Icha? Icha, say something to the camera. Say something. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Again, again. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. I miss you. What about you? Say what? Hari Raya. Miss Ariana, say something. Maybe I zoom in. Say something. Hari Raya, selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, say. Selamat Hari Raya. Any wish? Selamat Hari Raya. Happy birthday to Ariana. When is your birthday, Ariana? 12 May. It's Friday. Wish. Saya nak ucapkan selamat hari raya Aidilfitri Maha Zahir Batin untuk semua ahli fan keluarga saya yang saya kasihi. Semoga tahun ini kita sambut dengan lebih meriah dan happy. Grandpa, hari raya wish. Selamat hari raya pada semua Maha Zahir Batin dari jadi sekeluarga di rumah ini dalam Bali. Okay, thank you. Adif, you want to wish anything? Say something for Hari Raya. Selamat Hari Raya. Look at the camera. Say what? Selamat Hari Raya. Okay. Icha already, right? Icha? Again? You want to say again? Selamat Hari Raya. Okay. Elias, Elias say something. Selamat Hari Raya. I cannot hear your voice. Selamat raya lah pada semua lah. Jangan tidur eh. Eh bodoh, nak buat YouTube kan? Jadi bangang. Ya, selamat raya ya. Maaf saya batin. Selamat raya. Raya. Apa lupa sangat pek? Again? My turn. So, I match Hazwa. Wait. You match Hafiz.
Wah, match in heaven. I'm not finished. Oh yeah. So after this, when we tag team, so siapa yang akan menang? Blue or beige? Beige. You like colour blue or what blue? I like anything blue. You're very gentleman. Pasal pasal lampu sih, pasal lampu tak nampak objek. Nanti pergi Bangkok bagi tahu. Hari Raya song berlalulah sudah Ramadan sebulan berpuasa. Tiba syawal kita rayakan dengan
jatuh. Elis. Are you tired already? No? You want to finish? Okay. Okay, finish. Berasa dia pun macam karakter tu. Jeng, wish selamat raya. Boleh sangat tinggi kepada wish selamat raya. Ha, dekat YouTube viewer ada ada 2.2 juta. Ha, cakap dalam Thailand. Cakap dalam siap. Dah tengok dah. Tak tahu. Cakap dalam Thailand, Thailand. Mencarut pun tak apa. Tak apa, faham pun. Tak. Sorry, come. I just want to wish everyone Selamat Hari Raya and don't forget to take all the precautionary measures so that everyone's health is protected. Cakap siam sikit. Cakap siam sikit. Selamat Hari Raya cok di nak kap. Kau pun kap. Okay, kau cakap siam lah lah. Kau nak cakap. Nak juga. Tom Yam eh. Tom Yam ni. Nama siapa? Zulkan Nai. Ha? Zulkan Nai. Zulkan Nai. Umur berapa tahun? 11. Ush. 11 tahun. 11 tahun dah boleh kahwin dah ni. Sekolah kat mana? SPK. Lembah Selamat Hari Raya 4. Oh, okey. Nak cakap-cakap apa Selamat Hari Raya? Ha? Nak cakap Selamat Hari Raya dekat kamera. Selamat Hari Raya, Mak Zain Ratin. Hai. Dah perang lah. Dah bunyi dah. Wish happy like Selamat Hari Raya. Hari Raya. Kuk Ali, Kuk Ali. Can you tell me more about your favourite game? My favourite game is what? Roblox. Roblox. Huh? Haven. Oh, and then what is your how many Robux that you have? I have no Robux, so I stay on. But I have my first game is. So how you want to buy things? Later next time I'll get Robux. I like Piggy also. Piggy? Okay. Say bye bye to your subscribers. No, this is for your subscribers. You have your YouTube channel, right? Yeah. Yeah, so you say bye-bye to your subscribers. Bye. Bye. And this is for your TikTok users, TikTok subscribers also. Oh. Okay, bye-bye. Bye.